Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera Jelun turut membahaskan perkara yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Rembau. Bermula dengan permintaan daripada Negeri Kedah Darul Aman. Di mana kita lihat rata-rata orang Kedah semakin dapat menerima vaksinasi ini walaupun di peringkat awalnya mereka rasa agak sangsi. Tetapi, walaupun ada minat untuk divaksinasi, malangnya kerana kerenah birokrasi yang melibatkan pendaftaran melalui Masjid Jahtera, maka kadar pendaftaran agak rendah seperti mana yang dilaporkan oleh yang berhormat kembau. Oleh kerana itu, saya alu-alukan tindakan yang telah dibuat oleh pihak musti untuk membuka pelbagai cara-cara lain untuk mendaftar dan ini tentunya banyak membantu masyarakat kita khususnya di luar bandar. Dan um, uh, saya ingin mohon uh, adakah boleh uh, pihak kementerian pertimbangkan uh, uh, bagaimana untuk kita mengurangkan ataupun ketepikan terus ya, uh, birokrasi yang dilakukan ini supaya kerja-kerja uh, vaksinasi ini dapat disegerakan, diperluaskan juga. Um, kedah adalah negeri yang uh, menyumbang kepada jaminan bekalan makanan dan usaha untuk mengeluarkan makanan seperti beras ini adalah dianggap sebagai perkhidmatan yang diperlukan ataupun essential services. Uh, oleh kerana itu, kita sangat mengharapkan kedah turut dapat diberikan keutamaan untuk mendapatkan vaksin sebanyak yang mungkin. Uh, Tuan yang diutam, uh, saya lihat apa yang telah dilakukan oleh negara seperti Amerika Syarikat apabila Presiden Biden mengambil alih uh, tampuk kepimpinan negara tersebut antara perkara yang paling utama beliau lakukan ialah untuk memulihkan keyakinan rakyat terhadap uh, Rumah Putih ataupun White House uh, sebelum dia memulakan program vaksinasi dalam takbirannya. Saya lihat di Malaysia ini pun itu satu perkara yang perlu kita lakukan untuk meyakinkan rakyat bahawa apa juga yang diusahakan oleh kerajaan bagi membendung penularan wabak ini adalah dengan sifat penuh profesionalisme dan telus. Malangnya ada juga wakil-wakil daripada pihak kerajaan yang telah tunjukkan teladan yang tak baik maka itulah yang menjejaskan keyakinan rakyat terhadap ketelusan yang saya maksudkan sebentar tadi. Seterusnya ialah mengenai PPV termasuklah PPV Mega. Kita terkejut apabila mendengar berita bahawa ada lebih 200 daripada pekerja-pekerja termasuklah ada yang sukarelawan di IDCC uh, didapati positif. Saya sangat kecewa dengan keadaan ini kerana di PPV lah sepatutnya mereka menunjukkan uh, contoh yang paling baik yang boleh diteladani oleh rakyat dalam mematuhi SOP. Saya tahu bahawa penyakit ini walaupun dijangkiti lebih 200 daripada pekerja tidaklah bermaksud ia akan menjadi kluster baru yang akan menjebarkan akan menjadi super spreader. Tetapi walaupun begitu amalan ataupun budaya keselamatan perlu diterapkan oleh pekerja-pekerja kita khususnya di PPV ini supaya tidaklah kita menjadi masalah pula kepada rakyat. Walaupun begitu saya juga ingin ucapkan setinggi-tinggi tahniah dan terima kasih kepada semua frontliners kita yang telah bertungkus lumus untuk mengerjakan tugas mereka. Sekarang lagi ialah soal kekeliruan di antara kementerian. Uh, saya dapati kenyataan-kenyataan yang telah dibuat oleh menteri-menteri. Pertamanya 16 Jun yang berhormat gombak berkata bahawa pekerja kilang diutamakan melalui PIKAS. Kemudian 17 Jun, rembau pelak umum pelajar-pelajar SPM dan STPM didahulukan. Uh, kemudian 30 Jun pelajar keluar negara pula diberi keutamaan. 14 Julai tenggara pula umum bahawa bukan uh, STP, uh, SPM tetap, um, kerana STPM yang didahulukan. Saya rasa lebih lebih baiklah kalau anggota-anggota kabinet ini setuju dulu sebelum mengeluarkan kenyataan-kenyataan mengelirukan seperti itu. Uh, akhir sekali saya ingin bertanya, Mesti telah mengumumkan Grand has program surveillance genomic COVID-19 untuk menentukan apa varian yang teredar dalam masyarakat kita. Saya ingin bertanya berapa jumlah grant tersebut dan bila grant itu diluluskan, apakah institusi yang terlibat dan apakah hasil daripada pasukan ini? Terima kasih. Terima kasih, Mohamad Jalun.